Oh, nanti jadi baby lah. Dia sampai ikan bilis. Kita goreng dulu ikan bilis macam. Kentang macam tengah goreng kat dalam air fryer. Jom. Saya tinggikan sikit. Put. Jom. Oh, nampak macam mana nak put ni? Dapat sikit. Lamanya goreng ikan bilis. Yelah, kalau induction cooker ni lah dia, benda dia. Dia memang lama sikit. Lebih ada dulu ikan bilis ni. Kentang pun nak siap goreng dah. Selamat berbuka kepada semua yang berpuasa. Korang goreng dekat luar, apa, dekat periuk ke apa? So kentang tu kelihatannya seperti inilah. Ni kalau korang nak tengok. Ni dalam air fryer tadi. Minyak satu sudu je. Jadi tak adalah dia serap minyak banyak-banyak. Settle masalah. Okay. Kalau tak, kita nak tunggu goreng kentang lah, apalah. So ni tak payah. Tak payah tunggu dah. Dah settle. Settle lah semua. Berapa suhu kentang tu? 180. Buat 15 minit. Relax je. Relax saja. Ya, sama bilis kentang. Betul. Empuk dalam dia. Sekejap. Korang nak tengok dalam dia macam mana. Sekejap. Syah ambil. Allah, panas lagi lah. Kejap Tunggu dia tak panas. Okay. Okey. Kan. Saya tunjuk. Empuk. Empuk je. Ya, sama bilis kentang. Siapa yang tak respect pribadi saya tu, katilah Tempe goreng. Tempe tak ada masalahnya. InsyaAllah. Tunggu sampai dia betul-betul ni lah. Betul-betul. Apa ni orang kata? Garing. Air fryer Syah dia nama Philips. Allah. Weh, tak kelakar weh ni. Tak kelakar cili ni. Cili ni tak kelakar ni. Air fryer dekat Shopee pun boleh. Apa-apa brand pun tak apa. Del boleh je Del, kau nak buka. Dah duduk dekat ni, tak boleh pun jumpa ni, Del. Tak angkat tu. Tulis. Minyak tu ada lebih-lebih ikan bilis sikit kat tu. So dah angkat. Dah angkat dah ikan bilis ni. Kan? Ikan bilis ni dah angkat. So now kita nak masukkan kita punya apa tadi? Kita nak masukkan kita punya bahan-bahan lain. Sudip beli kat mana? Alamak, sudip ni dekat IKEA je. Tak effort pun. Masukkan bahan tadi.
bahan kita tadi adalah belacan, bawang putih, bawang merah untuk masak sambal. So, kita sekarang garingkan dia. Api boleh kuat. Nak bagi cepat masak. This bit we are not. Oh yeah, later I will cut it. Bawang merah besar. Tengok cili ni dah masak tu. Okey lah, cili ni dah boleh angkat dah. Ni tu blender cili. The blender. Senang pakai dapur macam ni, ya betul. Alhamdulillah. Sorry. Blend it. You just put a bit of water and then you just blend it. Now kita nak garingkan ni. Sementara kita tunggu cili kering kita tengah nak baru nak di blend. Teruk kan? Dapur ni elektrik. Ya, betul. Elektrik saja. Ya Allah, cili dia. So, tinggal tengah. Until really, really fine. Itu the wet butter for that. Ya Allah. Cili dia, ya Allah. Ada apa-apa, kita dah tidak. Ni semua beli dekat Ikea. Dah nak buka kan bising ke apa kan? Kuali bukan Ikea. Kuali beli kat Shopee. Tak ingat dah brand aku ni. Oh, siapa yang tanya saya masak apa rumah ni? Sama bila kentang aja, simple saja. Ya, yeah, I think it's okay. Oh, ya, chili. Ha. Sekarang, kita masukkan dia ni tadi, dan the blend. Masak sambal, minyak kena banyak eh. Kalau nanti kita nak tambah minyak sikit lagi boleh. Tapi bila masak sambal, satu je hal dia. Haa, dia suka mengecik. Dia suka mengecik. So, sebabkan dia suka mengecik, dia tutup dulu. Kalau dia suka mengecik. Kita letak air sikit pun tak apa.
sayang. Sekejap lagi ni boleh guna air ni. Buat dia depan tak tentang. Like everything tu. Macam susah nak anggapkan industri buku. Haa, ya. Tapi teguh pun kekuali tak. Saya memang sengaja tak nak tutup dia tutup. Malas. Nak garam sikit, gula sikit, ikut korang lah nak tak apa. Letak garam sikit je sebab oh, tak bila dah masih. Tu boleh letak gula, gula perak macam tu. Masak gula, gula perak. Letak gula perak. Gula perak ni je tak adalah rasa yang manis tu. So, okey je. Asam keping boleh tak asam keping kecil? Kalau tak kecil je asam keping. Senang kan masak? Sampai dia naik ni. Macam-macam cara ni nak goreng sambal ni. It's really up to you nak buat versi cara. Semua ikut ke korang lah. Tapi tempe tak ada. Tempe tak ada. Ya, yeah, sambal sekentang kan beli. Kentang tu saya goreng guna air fryer je. Dapur macam ni tak kuat api dia. Ya, yeah, memang memang kena banyak bersabar lah. Kena banyak sabar. Okay. So macam malas nak guna dapur gas. Bila malas, macam ni lah jadi dia. Ni kita guna minyak yang kita dah gorengkan bilis tadi. Aku tak guna kayu api. Bayar masak lemak putih Syah. Setiap nanti tambah pinggan. Itulah tu yang takut tu. Malam ni nak main badminton. Macam tak sesuai je menu. Kentang air fryer tu letak minyak sikit je satu suruh. Masa gaul kentang tu, gaul sekali dengan letak satu suruh minyak. Senang kan? Makan berapa orang? Ya, nak pergi main minta malam ni.
Saya tak tahulah. Saya mungkin makan dengan bibi je tu kat rumah ni. Tak apa tu. Senang weh. Siapa yang cakap tak reti masak tu, saya paling tak boleh faham tu. Tapi tu lah. Mungkin dia tak reti masak sebab dah biasa orang lain masakkan. Ha, tak tahu. Bayam tu, I think memang nak tumis air je kot. I don't think saya nak letak santan. Macam terlalu ni pula. Terlalu apa? Berat sangat. Separate it, okay? Yo, betul. Kadang malas ni lah. Kita ni kerja dah stress. Tapi I find cooking very therapeutic. Syah, nak tahu Syah ni apa? Tengah sedih ke apa kan? Ha, kalau lagi banyak Syah masak tu, ha, faham-faham lah kenapa Syah berada di mood yang macam mana. Ha. Sebenarnya kalau tengok macam ni, kita boleh tambah minyak sikit. Sebab sambal ni memang kena minyak lebih sikit. Boleh juga nak tambah. Anyway, saya dah nampak video dekat TikTok orang duk cakap pasal Khairul Amin ni, whatever ni. Korang ni kan, kita ni nak jadi masyarakat. Ha? Janganlah terlalu banyak berkata-kata orang tu buat video ni dah susah. Kalau nak lebih minyak, letak lebih. Nak kurang minyak, tukar alternatif minyak lain. Ni awak ingatlah, gula tukar gula perang. Nak beras, tukar beras. Atau brown rice ke, quinoa ke. Option sehat tu dah ada dah kat luar tu. Ikut je resepi tu tapi tukar dengan option sehat. Senang je. Tapi korang ni, ha? Make things easy, things make difficult. Why? Is it thing to make difficult? Korang punya choice sendiri. Cuma bila bebe dah lama akan lah start bebe dah ni. Sambal memang masak lama kan? Korang Syah paling tak suka kalau cili tak masak. Kita nak taruh ayam sekejap. Sambal memang kena masak lama. Wadilah. Eh, wadilah bajet pula. Wadilah, awak nak, awak tak nak ke buka puasa dengan saya? Saya buka puasa seorang-seorang ni. Wadilah. Tak nak ke buka puasa dengan saya? Sampai hati. Oh, buka puasa dengan siapa eh hari ni? Ha? Ibu masuk air sikit. Lepas tu kereta keringkan balik sikit. Biarkan dia. Single. Oh, okay. Okay, Ubadillah. Kan saya datang, orang cakap duduk serumah. Tapi perlu ke, ha? Sebab netizen cakap tu, awak sampai akan cakap awak single lah. Awak nak kena baling ke penyapu ke? Awak sampai saya baling penyapu pada atas, awak nak? Geram aku. Jom lah teman saya makan sekejap lagi. Kalau awak tak teman saya hari ni, ha, kalau awak tak teman saya hari ni makan, ha, ha,
saya ada penyapu lah. Jangan, Fadilah ni. Sesungguhnya saya sedang berpuasa. Mana teman saya makan? Dia agak-agak efering sikit tu. Dia masuk ke kandang. Nampak. Nanti ikan bilis ni korang mesti tanya bila nak masuk ikan bilis. Ikan bilis ni kita masuk lepas kita dah tutup api. Okay? Lepas dah tutup api, baru kita masuk ke ikan bilis sebab kita nak ikan bilis tu still crunchy. Oh tak, saya letak gula sikit tadi, gula perang. Baru first day puasa dah macam oi, Ubaidillah. Dia ni kan. Apa ni? Tak baik. Okay. Alright. Macam ni. Letak sikit kicap. Letak kicap sikit. Ni sedap gak ni, okeylah saya datang. Datang sebab sayang je ke ni? Ya ke? Eh, awak jangan lupa bawa sekali barang badminton awak tau. Tadi kita nak patah-patah balik. Saya nak pergi bazar. Alah, nak ikut. Tapi boleh tak tunggu saya tukar baju dulu? So saya macam bau bawang. Sekarang nak pukul berapa lah? Siapa duduk masak je dah. Sekejap saya nak kena masak sayur. Okay. Dah siap. Pakai tu kelawar. Oh, pukul 6 lah. Awal lagi. Awal lagi. Pergi bazar pun sempat. Balik bazar masak sayur pun sempat juga ni. So, bila dah tutup api, biar dulu kan. Ni saya dah tutup api tadi. Dah tutup api. Baru dah kita masukkan. Kita punya ikan bilis. Tahu. Dah siap. Dah siap sambal ketan ke bacon. Bacon tengok dekat sikit. Okay, korang ada tak perangai? Satu perangai di mana lepas dah angkat apa ni, ikan bilis ni semua ni, sambal ni kan? Lepas tu korang letak nasi panas. Letak nasi panas gaul. Saya suka makan nasi tapi yang nasi yang dah gaul dengan ni. Nasi dalam kuali. Bolehlah Syah buat jap. Nanti time kita nak makan, kita panaskan balik. Sekejap, Syah nak ikan dekat ikan yang ni. Tak sambal.
Ikan bilis sangat tak mesra braces. Tak payahlah makan ikan bilis tu. Makan kentang dia je. Ikan bilis tu tak payahlah makan. Kecik punya hal ni. Kecik pun nak disusahkan. Sampai Lila ni, hai. Buat, Mek. Masak banyak macam ni, senang. Nanti time sahur, kita berangkatkan. Besok pun boleh makan ni. Sekarang adalah masanya kita mau letak nasi. Kecil besar. Nanti sekarang Ubay. Ubaydillah. Geram, Mek. Ubay cuba beliin tapi gagal. Ubay dah pergi. Ubaydillah ni. Geram, Mek. Kenapa macam ni? Bulan-bulan puasa ni, ha? Kenapa perangai macam ni? Ni siapa-siapa budak duduk kampung. Ni cuma Tuhan saja yang tahu nikmat dia. Lepas masak sambal, bawa nasi ke dalam kuali. Sebab setiap daripada ni, semua penting rasa dia. Bersih-bersih ni kuali. Lila. Ah. Kenapa? Dia yang tekan kita? Awak yang tanya? Oh ya ke? Ya. Awak baru balik kerja ke? Saya nak cuma nak bagi tahu orang yang saya tak ada kat toilet tu je. Kenapa? Diorang nanti awak? Diorang cakap saya duduk rumah dengan awak. Faham? Dia awak tengah drive tu, sayang. Janganlah, jangan telefonlah. Saya ingat kau ke office lagi. Ya Allah. Kenapa telefon dia? Orang live. Sayang. Kenapa dah live, guys? Jangan pegang telefon sebelah, sayang. Come on, guys. Pegang. Ni kan Tesla, autopilot. Macam mana live sama lah. Nampak. Sayang. Bayalah. Awak dah sampai mana ni? Sampai mati cintaku. Sekarang ni awak kenapa live dengan nasi goreng? Lepas tu? Saya kena cakap macam orang besar. Nanti orang cakap saya budak-budak. Sampai jam. Diorang tak faham sebenarnya, sayang. Yang budak-budak saya ke kawak. Nampak? No magic at all. Baru cakap. Dah ada komen. Is it enough for all of us? Dah lah. Awak so, masak lah. Saya dekat Max. Awak ke Max, okay. Dah. Tak payahlah. Bahaya, sayangku. AJ. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Nanti pergi bazar tau.
Yeah, okay. ETA. Saya datang, measure dah dekat hidung. Eh, dah dekat hidung. Measure dah dekat bawah. Ubah nanti kayu buat hidung. Ada faham? Okay. Sekarang ni saya bagi saya ni. Kenapa eh? Apa tu? Ikat rambut. Lah nak. Okay. Ubay tak bersayang-sayangan dengan dia pun. Dia duduk bersayang-sayang. Saya sampai measure dah siap. Sayang, kenapa awak tak panggil saya sayang? Kan orang dah komplain. Saya seorang je yang shot sendiri panggil awak sayang. Nampak aku. Yelah, lepas ni tak panggil sayang. Berdilah. Mak ini. Ah, apa Syilah? Ah, ni marah ni. Ah, ni marah. Ni marah. Dia panggil dia Ubay dia. Kita panggil dia Syilah. Tak nak Syilah. Saya dah cakap banyak kali. Ubay, nanti kena baik. Okay. Okay, bye. Bye sayang. Saya on the way sayang. Okay. Tata. Tata. Kak Nur Atirah ni memang aku blok sekali. Ibu aja. Keluar. Nama dia pun syok sendiri. Wife minta siapa-siapa. Ha? Tak kata orang. Geram aku. Okay. Sekarang ni dah nak. Okay. Kalau tentang settle. Ui. Kenapa ada masa ni? Oh, I know why. Please open the door. Open this. Why come here, Nina? Oh, yeah. No, we never had fly in the house. We never had fly in the house. So, ah. Oh, my God. They smell the fish. Oh, man. Nina, bring the fly out. I'm so scared. Mami Syai. Cepat siap sayang. Wah, okey. Okey. Sekarang kita ada steak ni. Ini kita nak masak sekarang. So this steak ni saya just pan sear dia je. Careful with your sardine, Tina. Maybe you have to close it. Rabbi asya wala tu asya karim. InsyaAllah. Mudah-mudahan. Yeah. Hi, Hayati. Ubay komen tadi. Apa lagi? Kan dah kata dengan dia tadi. Dia kata dia on the way, so okay. Duduk jap. Walaupun rumah dia jauh, tapi saya rasa bawa belacan sayang. Apa ni?
Itu buka tepi kamu yang ubah ke KFC McBelly. Aha. Oh, ya ke? Setting sayang, Mami. Where are you? I can't see you. I can't see you. Where are you? Where are you? I can't see you. Where are you? Hai sayang. Ayuh. Okay. Nyanyi lagu Bintang-bintang di langit. Jauh di atas sana lagi. Seperti mutiara. Bintang-bintang di langit menghiasi angkasa. Sekarang dia suka nyanyi lagu Bintang-bintang di langit menghiasi angkasa. Jauh di atas sana. Seperti mutiara. Give love, love. Love, how to make love. Dia nyanyi, dia tak suka nyanyi. Dia suka buat macam skrimo macam bintang-bintang di langit. Hanya menghiasi angkasa. Jauh di atas sana. Seperti mutiara. Saya tak suka nyanyi. Tapi dia suka nyanyi. Semua benda nyanyi macam tu. Dia nak jadi SOG, ya? Betul. Buat apa tu? Sideways. Tunggu saya kat tingkap tu. So, saya nak kena tunggu awak kat sini, sayang. Okay, saya tunggulah, Tak ada pun. Tak ada pun, sayang. Awak tak ada. Dah, saya tunggulah. Dia suruh kita tunggu dia tepi tingkap. Lepas tu kejap lagi bersilat je. Bersilat saya nak pergi cari tudung lain. Ke pakai dia tudung? Pakai dia tudung ni kan? Apa salahnya? Mana? Dalam... Jadi... Dalam dingin subuh hatiku terusi. Kena nasi diri di rantauan. Speechless dengan apa dia dah. Habis tu korang rasa shan. Bergema tapi raya menepis air mata. Tutup dah. Okay, one is out, Tina. One is out. The big one. You are. I already closed the window. Termenung ku sendiri mengenang rindu tidak menentu. Kasih suci murni yang kita bina. Apa saja kata fitnah di pagi hari raya. Hati saya mengenang dirimu. Pulanglah ku merinduimu sayang. Apa tu? Ku menunggu dengan hati rela. Apakah suratan Aidilfitri suatu titik akhir. Sekian lama bercinta kau tiada di hari mulia. Keampunan ku pohon. Cepat.
Alah, already lah. Sekiranya aku yang berdosa, pulanglah aku merinduimu sayang. Ku menunggu dengan hati rela. Sekali lagi, saya tak payah tukar-tukar boleh, saya pakai ni je. Ni paling paling rancak sekali. Paling paling bazar ni macam ni. Baju tie-dye, tudung orange, seluar petak-petak. Ni bukan handsock terbaik, dek. Ni bukan handsock. Ni memang lengan. Baju tu sambal tak kena. Eh, tak kena. Yang wangi je, saya. Saya ingatkan saya masam. Oh, okey je. Cuma tudung ni, saya buat macam ni lah. Baju ni corak sambal, masam eh. Ada. Yelah ni sayang. Bolehlah awak terimakan saya macam ni pun. Kan? Macam ni je. This is not who I am. Ini baju kat rumah. Boleh ni saya pun teruk ke? Alamak. Bolehlah kalau dia kata dia teruk betul ni. Lepet atas. Oh, kiki-kiki. So. Ha. Terima kasih bagi saya topi. Memang saya macam perlukan ni. Tak tahu nak pergi bazar mana. Nak pergi bazar mana ni, Balila? Mana sayang mami? Sayang mami budak busuk tu mesti ni sayang sayang. Mana ni sayang mami tu? Hai sayang sayang mami. Hai sayang mami tu. Kamu tu cycle. Ha. Aku. Where papa? Papa at work. Papa kat mana? Work. Apa work? Di rumah Syah. Rumah family dekat Cerat. Ini sayang. Pilih sayang, aku pilih, aku pilih. Ubah papa ke daddy? Daddy dia, daddy dia, daddy betul dia. Ah, daddy. Ubah papa, kan? Sayang. Pakai hudung lah. Bintang, bintang di langit, okay? Menghiasi angkasa. Boh tie-dye. Oh, alah, kita boh tie-dye. Betul lah. Tu, tu, tu apa tu? Ha. Kalau apa tu? Ha. Apa tu? Saya siap, apa tu? Apa itu? Apa itu? Sayang. Oh. Okay. Tu. Okay, papa is coming. Yeah. Papa. Papa is coming. Mana papa? Cakap air sikit. Orang kata ada binti. Cepatlah. Dia bye-bye pula. Cepat.
Berhenti pula. Aduh. Dah dah, saya cepat dah sayang. Korang Ubadillah ni dah buat hal ni. Dah buat hal. Ubadillah dah buat hal tu. Mami, kau tu bazar first, okay? Come. Jom. Sekejap, Mami nak kena pin lah tudung ni properly. Siap. Ni live kat bazar, dah dari kerja weh. Live kat bazar. Bawa Seth ke bazar, memang tak lah eh. Time tu lah dia nak ajak berangkat. Apa.